cucuk. Rezekan maknanya cucuk dan cucuk. Cucuk. Okey, cucuk. Cucuk seiras macam. Cucuk rasanya. This is not seiras. This is makna kata. Cucuk satu kaktus ada, satu cucuk ada. Cucuk. Nanti mana? Cucuk dengan cucuk. Okey, cucuk maknanya apa? Cucuk. Dan jangan satu cucuk ah. Cucuk ada eh? Cucuk, cucuk sama apa? Cucuk. Macam apa? Macam kita apa? Cucuk. Cucuk. Paku. Macam kita, macam... Cucuk. Mencucuk pin. Cucuk pin. Mencucuk benda yang tajam seperti jarum. Paku. Cucuk. Okey, cucuk apa pula? Itu macam orang-orang cucuk ah. Cucuk orang-orang. Cucuk macam step. Apa? Apa lah apa? Step. Step. Cucuk macam sama. Padan. Seimbang eh, padan. Sepadan. Padan. Aku tak tahu ada cucuk ni. Cucuk ni. Itulah dia, bagus kan. Okey, berikan maknanya. Rendah hati, peribahasa. Rendah hati. Apa rendah? Rendah hati. Peribahasa. Berikan makna rendah hati. Humble. Yalah, humble lah. Melayu, Melayu. Melayu. Rendah diri. Humble dalam bahasa Melayu apa? Okay, bercakap dengan sopan. penjodoh bilangan juga kita memerlukan 10 apa biji. Telur. Biar biji afil. Ha? Takkan buah. Mana tahu orang cakap buah. Biji. Biji. Adakah angsanya betul? Biji ataupun buah. Lepas ni kita tanya mama pula. Putih lah, buah pula. Putih biji. Baru. Siapa tahu apa ni? Gasing. Ha? Gasing. Tisnan. Sabar. Alat ini. Gasing ah. Tak. Bukan gasing, tengok apa. Apa? Apa tudung? Tudung saji. Tudung saji. Tengok ini. Gasing. Adalah kita tengok angka dia. Tudung salji. Tempat main Beyblade lah. Gasing. Ni bukan tudung salji eh, tudung saji. Tudung saji. Saji. Namakan pakai ini, otak tu nak tahu macam apa. Tanja. Ya, sekarang orang Malaysia yang banyak pakai tanja. Iya. Mana tengok Facebook pakai tanja. Ni dia. Namakan alat muzik ini. Lelaki jangan tengok. Apa dia? Mak sedih mak kalau tak tahu. Oh. Senang dia. Ani. Ani apa ini? Kompang. Apa ini? Kompang ke mana? Apa? Ke mana? Kompang lah. Kompang. Apa dia tengok? Rebana. Kan? Ibu rebana. Opom. Oh betul lah kompang. Rebana. Okey apa ini? Rebana. Ini susah. Ini susah. Anglong. Apa? Anglong. Anglong. Oh dia ni. Namatan kuih ni. Adik. Siapa ni? Mak tahu kata. Makmur. Ha? Kau punya makmur kan? Apa? Oh. Badak apa? Badak. Badak berbulu. Badak berbulu namanya. Onde onde. Oh, onde onde. Tengok dah badak onde. Dia dah main dan yang tanya dia. Tak, yang tempat yang putih. Dia tak main dia tetap situ je. Perempuan jangan tengok perempuan. Ya. Perempuan tengok tapi jangan jawab. Perempuan tahu. Apa yang saya panggil? Lupa. Kangkung. Tengok. Ujung ubi. Tengok. Ujung ubi kan? Ujung ubi kat luar tu tengok. Ujung ubi kat luar. Kampung kan? Sedilah. Abang pergi pasar eh? Pergi pasar balik komplain. Tengok angkat ubi lah. Balik komplain. Tadi. Itu abang gigi. Hilang pahala. Okey. Apakah panggilan emak kepada bapa? Ibu kamu. Panggilan emak. Apakah panggilan emak kepada bapa atau ibu kamu?
Bunda, bunda lah. Mak Duhai, kepada ayanda. Bapa atau ibu kamu? Ayanda. Bunda, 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 bunda. Ibu kamu, ibu kamu. Mak dia budak. Nema, Nema. Nema ni budak-budak tau. Ni budak-budak. Nema. So, apakah panggilan emak kepada bapa atau ibu kamu? Nenek. Nema. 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 Kan saya, Nema.